Ay, oh no! Ini mesin tambole pusing! Sona Rosa! Bagus ni. Warna lain ada, Ros. Cantik kan? Ah, dah rasa ais kepal durian? Sedap ke? Tak tahu. Tak rasa pun. Lah, kenapa? Tiba-tiba mesin kisar dia rosak. Kesiannya. Apa? Warung mutu tetap ada. Lain kali boleh makan. Tak nak. Kita orang tak nak makan ais kepal dah. Betul-betul-betul. Indah dingin selamanya. Betul. Hai, merajuk pula. Ha, apa? Tengok ni, yang ni cantik.